Tiada keperluan pilihan raya kecil diadakan di Dun Nenggiri kerana sudah melepasi tempoh yang mengizinkan ia dilangsungkan. Justeru Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi meminta Badan Perhubungan UMNO Kelantan dan UMNO bahagian Gua Musang memastikan perkhidmatan kepada rakyat di kawasan itu diteruskan setelah penyandangnya Datuk Umar Yusof Abdul Ghani dilucutkan kelayakan sebagai wakil rakyat kerana muflis. Kita redha dengan kekosongan kursi berkenaan. Namun kita menyerahkan kepada Perhubungan Negeri untuk menentukan bahawa dari segi perkhidmatan bahagian akan mengendalikan perkhidmatan di Dun berkenaan. Beliau ditemui selepas menghadiri program penerapan nilai-nilai murni di bulan Ramadan di Masjid Mahmudi Bacok. Beliau yang juga naib Presiden UMNO yang menjalankan tugas Timbalan Presiden Parti berkata Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang juga Presiden UMNO dan pengerusi BN telah dimaklumkan berhubung kekosongan kerusi Dun Nenggiri.